Oke, baik. On 3D. Oh, saya sekali. Iya, padel. Padel. Wavy. Oh, padel. Oh, saya sekali padel. Bu, Alvin. On 3, Alvin. Oh, saya sekali. Padel, Dio. Padel. Revi. Wow, saya sekali Revi. Padel, nice. 2-0. Score 2-0. Score 2 ya. On 3000. Oh. Yo. Padel. Nah nih. Revi. Oh, saya sekali Revi. Mana? Mana Fauzan. Alvin. Yang. Ini bisa. On 3 Dio. Oh, saya sekali. Iya, Dio. Revi. Out. Fauzan mencari teman. Iya, Acu. Masih Acu. On 3 Acu. Nice Acu. Skor 3-2. Padel. Ini balik ke padel. Padel ke Dio. Revi. Padel on 3 padel. Oh, sayang sekali. Alvin ke Alwana. Nice Alwana. Skor. Dio, nice Dio. Fauzan. Wow, sayang sekali. Padel. Mane? Oh, Revi. Nice. Oh, saya sekali. Nice. Oh, Dridio. Oh, saya sekali. Padel. Nani. Revi. Out. Yo, Fauzan. Gas, Fauzan. Alwana. Nani. Oh, nice Nani. Aduh, saya sekali Nani. Kalau masuk tadi cicis sekali. Oh, Dio. Dio. Nice. Revi. Masih Revi. Padel. Oh, saya sekali. Alvin. On 3 Alvin. Oh, saya sekali. Jang. On 3 Fauzan. Oh, saya sekali. Revi Dio. Oh, Padel. Revi. Out. Fauzan. Fauzan ke Alvin. Nice Alvin. Cicu sekali Alvin ya. Luar biasa. Ngeri. 12-9. Ngeri lah.
12.9. Oh, saya sekali, Revi. Oh, 13. Yo, masih dia. On three, Dio! Nice, Dio! 20? Iyo. Game 20? Ane. Fadil, on three, Fadil! Oh, sayang sekali. Dede, 2 point, Dede. Oh, sayang sekali. Dio! Nice. Kauzan. Luana. Kauzan! Nice sekali. Oh, out! Alvin, masih Alvin. Alvin, oh Revi, jamret dia. Revi! Aw, sayang sekali Revi. Dede. Aw! Wuh! Nggak terjadi ya, Ratu. Jom, Alvin! Sayang sekali Alvin. Revi, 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 Revi. Dede! Nice. Oh, Ujang. Ah, lihat Fauzan. Fauzan, Fauzan, Fauzan. Fauzan. Dio. Oh, Andri Dio. Oh, sayang sekali. Acu, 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 acu. Dio, Dio, Dio. Oh, Fadil. Oh, Andri Fadil. Sayang sekali. Aluana. Masih Aluana, Dio. Masih Dio. Masih Dio. Dio. Oh. Oh. Luana. Game. Point. 0-0. Tukar.